Baik mukaddimah pada malam ini, insyaallah mudah-mudahan cukup masa. Saya nak membaca satu hadis. Ini amalan kita. Amalan selepas solat. Sebab itu kita sebutkan tadi selepas Ramadan ada lagi amalan. Bukan bermakna bulan Ramadan saja kita beramal. Ya, bukan kita beramal ikut musim. Bulan Ramadan beramal, tidak bulan Ramadan tidak beramal, bukan. Ini amalan sepanjang hidup. Ya. Dalilnya apa dia? Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita bacakan. An Abi Zarwi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala fi duburi salatil fajri wa huwa sani rijlihi qabla ay yatakallama la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir asyrah marratin kana lahu bi kulli wahidatin minhunna asyrah hasanatin wa maha anhu biha asyara sayi'atin wa rufi'a lahu biha asyara darajatin wa kana lahu bi kulli wahidatin minhunna adla raqabah wa kana yawmahu dhalika fi hirzin min kulli makruhin minasyaitan walam yanbaghi lidzambin an yudrikah fi dzalikal yaumi illa syirk. Maksudnya hadis ini panjang. Daripada Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesiapa yang membaca 10 kali selepas salat subuh dalam keadaan kakinya masih dalam keadaan tahiyat akhir sebelum berkata-kata. Ini artinya selepas kita sembahyang, selepas imam memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, kaki kita jangan ubah dulu. Kan kita masih duduk tahiyat akhir, jangan ubah dulu, jangan ubah. Melainkan selepas membaca ini baru kita ubah. Kenapa? Ini padilatnya. Kata Nabi, sesiapa yang membaca 10 kali selepas salat subuh dalam keadaan kakinya masih dalam keadaan tahiyat akhirah belum berubah dan tidak berkata-kata dengan kawan, dengan siapa, tidak, diam-diam saja. Dia membaca apa dibacanya? Dibacanya yang pernah kita baca, yang biasa kita baca, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ataupun kata ulama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Maka ditulis baginya sekali bacaan itu 10 kebaikan. Dihapuskan daripadanya 10 kejahatan, yakni dosanya. Diangkatkan baginya 10 darjat kedudukannya di sisi Allah, diangkat. Dan dia diberi pahala seperti membebaskan seorang hamba untuk setiap sekali semua bacaan itu, dan dia pada hari itu terjaga daripada segala perkara yang dibenci daripada syaitan, dan tidak ada suatu dosa yang dapat membinasakannya pada hari itu kecuali dosa syirik, yakni menyekutukan Allah. Nampak tuan-tuan hebatnya amalan ini? Sebab itu jangan kita main-main dengan amalan ini. Ya, amalan ini dibuat selepas sembahyang, ikut imam. Syaratnya jangan tukar kaki dulu. Tahiyat akhir jangan terus kita duduk bersila, jangan. Jangan kita berbual-bual dengan kawan-kawan, jangan. Duduk tahiyat akhir dulu. Ya, la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Jangan tukar kaki dulu. Jangan bercakap-cakap dulu. Kenapa? Kerana kata Nabi, ya, 10 kali, siapa yang membaca ini 10 kali, ditulis baginya sekali bacaan itu, sekali, 10 kali, tapi sekali bacaan itu ditulis 10 kebaikan. Dihapuskan daripadanya 10 dosa ataupun kejahatan. Diangkatkan baginya 10 darjat ataupun diangkatkan kedudukannya di sisi Allah. Dan dia diberi pahala seperti membebaskan seorang hamba untuk setiap sekali semua bacaan itu. 10 kali dia baca, sekali itu seperti membebaskan seorang hamba. Cuma di zaman kita ini sudah tidak ada hamba lah. Hamba di zaman dulu mahal, bukan murah-murah. Sayyidina Abu Bakar membebaskan Sayyidina Bilal yang tengah disiksa di panas matahari yang terik itu, bukan murah-murah. Ya,
mahal. Cuma zaman kita ini tidak ada lah, tapi pahalanya dapat walaupun tidak ada hamba. Dan dia pada hari itu terjaga orang yang baca ini. Terjaga daripada mana? Daripada segala perkara yang dibenci oleh syaitan. Apa yang dibenci syaitan, tuan-tuan? Apakah mencuri ini dibenci syaitan? Tidak, syaitan suka orang mencuri. Apakah orang yang berbohong dibenci syaitan? Tidak, syaitan suka orang berbohong. Jadi apa yang syaitan benci? Syaitan benci orang yang mengerjakan sembahyang 5 waktu. Syaitan benci orang yang kuat berzikir. Syaitan benci orang yang taat pada ibu bapa. Syaitan benci orang yang baca Quran. Jadi kata Nabi, dan dia pada hari itu terjaga daripada segala perkara yang dibenci daripada syaitan. Dan tidak ada suatu dosa yang dapat membinasakannya pada hari itu. Tidak ada dosa yang dapat membinasakan kita pada hari itu, melainkan dosa syirik, yakni menyekutukan Allah. Kalau dia menyekutukan Allah, habis. Ya, jadi tidak ada amalannya langsung. Nah, ini ya. Jadi bagaimana cara beramal? Nah, cara beramal tadi saya terangkan sedikit, kita cerita lagi. Sebenarnya kata ulama, selepas salam untuk solat subuh dan maghrib, kata ulama, subuh dan maghrib 2 waktu sahaja. Adapun di waktu-waktu zuhur, asar, isya cuma 3 kali saya baca. Subuh dan maghrib disunatkan 10 kali membaca. Kekalkan cara duduk tahiyat akhir dan tidak berkata-kata. Selepas kita memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bersama imam kan? Imam biasa membaca istighfar dulu 3 kali. Astaghfirullahalazim. Jangan tukar kaki sampai imam baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, jangan tukar kaki. Selepas imam membaca itu, barulah kalau mau tukar kaki lah. Kalau mau bangun, bangunlah. Kalau mau ke tandaslah. Kalau mau jalan, jalanlah. Sebab rugi. Dia sembahyang, lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus bangun, lari. Rugilah dia. Hari-hari begitu, asal sembahyang, lari, rugi. Apa tujuan kita sembahyang? Tujuan sembahyang ini, satu adalah perintah Allah yang wajib. Kedua, untuk mencari keridhaan Allah. Ketiga, untuk mengumpulkan pahala yang banyak. Jadi, kalau setakat dia sembahyang, apakah dia yakin sembahyangnya itu khusyuk? Belum pasti khusyuk, lalai banyak. Jadi dengan bacaan ini la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, terampun dosa kita. Diangkat kedudukan kita oleh Allah SWT. Ya. Bagi yang salat duduk pula dengan melunjurkan kaki. Ada kadang-kadang orang duduk sembahyang, duduk tahiyat, tapi dia tidak boleh tahiyat. Kenapa? Sebab kakinya sakit. Kan ada bengkak, ada bisul di kakinya. Maka kekalkan cara duduk begitu. Kalau dia duduk tahiyat, dia melunjur, contoh, sebab dia tidak boleh tahiyat akhir karena kakinya bengkak, maka kekalkan begitu saja. Kekalkan, jangan ubah dulu. Melainkan selepas sudah dibaca 10 kali. Bagi mereka pula yang sembahyang duduk di atas kursi. Ada kan orang sembahyang duduk di atas kursi? Kadang-kadang tiada kursi dia bising, mengamuk dia tiada kursi. Jadi kalau dia duduk di atas kursi, kaki pun dikekalkan juga. Kalau contoh dia duduk di atas kursi, kekalkan, jangan ubah-ubah kaki itu. Jangan disilang-silang, ya, melainkan setelah habis membaca 10 kali. Bagaimana pula jika seseorang itu merubah kedudukan kakinya, macam mana? Kata ulama, jika seseorang merubah kedudukan kaki selepas salam, umpamanya, terus dia bersila atau berkata-kata kepada sahabatnya, apa kabar? Sihat kan? Contoh, okey tuan, sihat tuan, contoh. Tanpa dia membaca 10 kali itu, tadi yang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, dia tidak baca 10 kali, maka kata ulama dia tidak dapat pahala. Seperti mana yang Nabi sebutkan tadi. Tidak dapat pahala apa-apa. Rugilah. Jadi itu, lepas imam memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa imam akan istighfar 3 kali. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi 3 kali. Kemudian imam baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Kita pun ikutlah. Jangan kita berhayal. Ada setengah tu berhayal, dia tengok kipas, dia tengok lampu, dia tengok kawan-kawan, berhayal. Rugi. Ikut semua imam. Ambil jari itu kira. Adakah 10 atau belum? Ngam-ngamkan 10.
Jadi untuk dibaca 10 kali itu berdasarkan hadis kata Nabi untuk sembahyang subuh dan maghrib sahaja. Adapun sembahyang yang lain cuma dibaca 3 kali. Nah, ini kelebihan beramal bacaan la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya. Pahalanya pertama sekali ditulis baginya sekali bacaan itu 10 kebaikan. 10 kebaikan. Dihapuskan daripada 10 kejahatan. Kita ni banyak salah, banyak dosa dihapus. Diangkatkan baginya 10 darjat dan dia diberi pahala seperti membebaskan seorang hamba untuk setiap sekali semua bacaan itu. Dan dia pada hari itu terjaga daripada segala perkara yang dibenci daripada syaitan. Dan tidak ada suatu dosa yang dapat membinasakannya melainkan syirik, yakni menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata ulama, ya, Imam At-Tabarani menyebutkan dalam Al-Aswad dan Al-Kabir, dalam kitab Al-Aswad dan Al-Kabir, juga dalam kitab Sahih Targhib wa Tarhib, Imam Nasa'i menambah selepas yuhyi wa yumit dengan bacaan biadihil khair. Boleh kita nak tambah, boleh. Selepas yuhyi wa yumit tambah biadihil khair. Imam Nasa'i tambah. Ya. Dan baginya, kata Imam Nasa'i, dan baginya setiap yang dibaca pahala seumpama membebaskan seorang hamba. Kata Imam At-Tabarani menambah, dan baginya setiap apa yang dibaca pahala membebaskan seorang hamba daripada anak Nabi Ismail dengan harga seorang daripada mereka 12.000. Nah, satu hamba nilainya 12.000 di zaman dululah, satu hamba. Nah, adakah kita duit tiba-tiba 12.000 satu hamba? Kalau satu kali kita baca, besok kita baca lagi 2 hamba, lusa kita baca 3 hamba. Berapa banyak pahala orang baca ini, tuan-tuan? Habis ini mukaddimah.